Selamat maju jaya kepada SMK Datuk Sulaiman dan semoga tingkatan 6 terus cemerlang. Selamat maju jaya SMK Datuk Sulaiman. Insan istimewa, tanggungjawab bersama. Selamat maju jaya Sekolah Pemerintahan Datuk Sulaiman. Ia menjadi sekolah terbaik luar bandar daerah Ketepahat. Selamat maju jaya SMK Datuk Sulaiman. Selamat maju jaya kepada SMK Datuk Sulaiman. Semoga menjadi sekolah yang terbaik negeri Johor. Bersesuaian dengan moto sekolah SMK Datuk Sulaiman iaitu guyub, setia, sehati dan sejiwa, dan juga slogan sekolah iaitu merealisasikan SMK Datuk Sulaiman sebagai sekolah yang terbaik di daerah Batu Pahat. Saya mendoakan dan mengharapkan agar SMK Datuk Sulaiman terus maju jaya dan mencapai matlamat sekolah itu dapat merealisasikan SMK Datuk Sulaiman sebagai sekolah yang terbaik di daerah Batu Pahat, bukan saja dalam bidang akademik, begitu juga dalam bidang kurikulum dan dalam bidang hal ehwal murid keseluruhannya.